Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Hari ini saya ingin berkongsi. Ramai bertanya, Cikgu, cikgu tidak takut ke jadi perawat ni? Tidak takutkah dengan ujian-ujian yang akan dikenakan oleh Allah SWT? Tidak takutkah serangan-serangan dukun, serangan-serangan tukang sihir, serangan-serangan jin? InsyaAllah. Sebenarnya saya pun pernah sakit, family pernah sakit. Sejarah hidup saya pun, saya bukan bermula dengan benda-benda begini. Saya seorang yang tidak percaya dengan benda-benda gangguan-gangguan ni. Tapi setelah diuji dengan ujian yang sangat dahsyat, sehingga kan family sakit, family meninggal, itu saya cuba belajar dan terus belajar. Dan bila kita sudah belajar benda begini, okay, saya belajar tentang ruqyah syariah dan saya cuba kembangkan dengan mengkaji lebih mendalam tentang. Saya turun padang, mengkaji. Bila saya dapat sesuatu benda yang baru, saya cuba buka balik Al-Quran, saya cuba bertanya dengan orang yang lagi arif dalam benda bidang ni, dan alhamdulillah pengalaman tu makin mematangkan. Okey, berbalik kepada ujian-ujian yang menimpa seorang perawat. Okey, sebenarnya apabila bercerita tentang ujian, pelbagai ujian telah saya lalui. Antaranya mengalami penyakit mistik, okey, sakit perut yang melampau sehingga dibawa ke hospital. Tiba-tiba penyakit itu hilang serta-merta. Lepas tu diserang penyakit kulit yang tiba-tiba, dan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala semuanya hilang serta-merta dalam satu malam. Okey, banyak keajaiban-keajaiban yang Allah tunjukkan. Okey, jadi saya berpegang pada satu saja. Okey, segala kekuatan tu tidak ada boleh menandingi kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun yang terkena dengan manusia, dengan kehidupan yang berada di muka bumi ini, termasuk saya sendiri, bukan kekuatan para dukun, bukan kekuatan tukang sihir, dan bukan kekuatan jin-jin. Okay? Kekuatan tu semua tu terjadi adalah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saya pegang. Kalau kita sakit, kita merana, kita ditimpa ujian yang dahsyat, semua itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia izinkan benda itu jadi. Dan kita merawat pun sebenarnya kita ni adalah pelakon semata-mata. Okey, kata guru saya, kita ni adalah pelakon. Okey. Kita ni cuba menyampaikan perantara dan penyembuh. Apabila seseorang itu sembuh, semua adalah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, tetapi kita gunakan kaedah Islam, sunnah-sunnah Nabi. InsyaAllah jangan pernah takut dengan benda-benda begini. Okey, berkenaan orang-orangnya ikut dengan saya pula sekeliling saya. Macam-macam ujian. Ada yang sakit jantung tiba-tiba. Okey, ada yang mengalami penyakit mistik, gangguan, dan ada yang langsung tidak mau ikut sudah, gara-gara bila dia ikut dan balik rumah kena serang. Jadi benda begini sebenarnya kita sebagai manusia, sebagai perawat, sebagai Islam, apabila terjadinya sesuatu, kita kena fikir balik, kenapa boleh terjadi, dan kita cuba cari cara supaya benda ni boleh kita baiki. Ya, insyaAllah. Berbalik kepada gangguan kepada keluarga pula, yalah, kita berkeluarga, kita ada anak bini, kita ada orang-orang sekeliling kita. Kadang-kadang serangan tu kepada mereka. Tapi makin lama kita belajar, kita menuntut dan kita mengkaji dalam Al-Quran, alhamdulillah, kita sebelum kita mulakan rawatan, kita benteng kita punya rumah, kita benteng kita punya keluarga. Sebab ini adalah pendinding yang paling dalam rawatan ni. Pendinding adalah benda paling utama. Sebab kita tak mau kita menyerang, kita membantras kesyirikan tu, kita kena balik, ataupun kita punya orang sekeliling kita. Benda begini, benda yang halus, kita tidak nampak. Tapi itulah, kebanyakan kita berdepannya bukan dengan saka, dengan jin, tapi kita berdepan dengan tukang-tukang sihir yang macam kita manusia.
tapi mereka mengamalkan ilmu-ilmu kesyirikan, ilmu-ilmu yang bekerja sama dengan bangsa jin. Jadi kalaulah ditakdirkan satu hari nanti pun kita terkena dan asbab kita meninggal disebabkan oleh benda-benda sihir ataupun benda-benda begini, yakinlah semua itu bukan kekuatan daripada jin, bukan kekuatan daripada tukang sihir ataupun benda-benda yang lain. Itu semua kerana izin Allah SWT. Itu saya pegang sampai sekarang. Segala kesakitan, segala kesusahan, segala ujian, semua itu daripada Allah SWT. Dia uji kita bagaimana kita bersyukur dan kita mengkaji lagi. Okay? Jangan disebabkan ujian-ujian gitu kita angkat tangan dan tidak mau lagi berdepan. Tapi bagi saya itulah, sebab saya pun seorang pejabat awam, saya kena jaga saya punya core business. Saya buat rawatan di luar waktu bekerja. Saya tidak akan kacau waktu bekerja saya. Waktu bekerja saya akan fokus untuk bekerja. Dan selepas saya balik di luar waktu bekerja, baru saya akan buat. Saya rasa mungkin seorang ustaz dia menyampaikan dakwah dengan berceramah, dengan menyampaikan ilmu. Seorang imam dia menyampaikan melalui aktiviti-aktiviti kerohanian, aktiviti di masjid, ataupun melalui ceramah-ceramah forum kan. Tapi mungkin inilah kita insan kerdil ni, cara kita menyampaikan sesuatu dakwah melalui ini yang kecil-kecil ni kan. Kadang-kadang kita jumpa dengan orang, lepas tu kita nampak ada benda yang tak betul, kita cuba betulkan bersama-sama. Bukannya kita perfect, kita ni pun mau belajar. Tapi di sepanjang dari 2014 sehingga kini, pelbagai onak teranjau, pelbagai pengalaman, pelbagai ujian saya temui. Bila fikir balik, mengapa sampai ke tahap ni masih bertahan. Waktu dulu bergerak bersendirian, saya seorang pergi ke hulu ke hilir, menolong orang. Kadang kena uji, kita rawat orang uji kita lagi. Tapi alhamdulillah sekarang ni saya ada tim yang bersama-sama saya. Bila-bila masa saya akan hubungi, mereka akan datang. Tim-tim saya. Dan yang spesialis sekali, saya punya Tok Guru sekarang yang sentiasa bersama. Apabila saya perlukan, dia akan sentiasa ada. Iaitu Tuan Haji Joe Abidin, insyaAllah. Semoga dikurniakan umur yang panjang, kesihatan. Sama-sama doakan, semoga dia terus sihat. Ada beberapa kes saya rasa yang saya tidak boleh hadapi sendirian. Saya akan cuba minta pertolongan. Dan apabila mereka turun dengan tim saya, alhamdulillah, berbagai ujian, berbagai keajaiban Allah sudah tunjukkan. Jadi kalau ada yang bertanya tu, itu sajalah kan dia punya jawapan. Saya tidak akan berhenti dalam bidang dakwah ini. Saya tidak akan berhenti, saya tidak akan undur apapun terjadi. Sebab saya tahu ramai masyarakat pada hari ini, terutama yang Islam, memerlukan pertolongan. Tetapi mereka tidak tahu di mana mereka boleh minta bantuan. Sebab paling ramai pada hari ini adalah dukun. Kadang ada yang bertopengkan Islam, mereka menggunakan ayat Al-Quran, tapi sebenarnya di sebelah itu ada mainan-mainan. Dan kadang-kadang magic dalam rawatan. Magic dalam rawatan ni sebenarnya tidak baik, sebab dia adalah syirik dan menipu. Beberapa ramai pesakit yang saya jumpa, saya pun tidak tahulah, itu mungkin bidang masing-masing. Ramai bertanya, kenapa bayaran Kenapa cikgu tidak minta bayaran? Saya terus terang saya kata, saya tengok kemampuan seseorang. Kalau orang bagi hadiah, insya-Allah saya akan terima. Tapi itu pun mengikut kemampuan masing-masing, keikhlasan hati masing-masing. Kalau tiada pun alhamdulillah. Tapi saya kecewa kadang-kadang ada pada hari ini perawat-perawat yang menetapkan harga sekali rawatan, sekali sesi sampai 700, dan ada yang sampai 7,000. Ada lagi mengikut bilangan saka yang dikeluarkan. Padahal benda tu confirm ke keluar tidak? Itu semua daripada Allah SWT. Tapi itu cara masing-masing lah. Ada yang bercakap dengan saya, kita mempertaruhkan kita punya masa. Kita sebagai perawat ni, kita mempertaruhkan keselamatan kita dan keluarga. Ada
Ada yang berkata juga kita punya tenaga, masa, uang ringgit. Sebab sebenarnya bila kita menuntut ni kita perlukan kos-kos tersebut. Tetapi itu bagi saya satu saja, kalau tidak mau di lambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Kan? Kita cuba jalankan tanggungjawab amanah ini, insya-Allah semoga sampai bila-bila Allah tidak akan mengubah. Allah akan terus menjaga niat ini. Sebab setiap kali saya merawat, orang yang pertama yang saya akan sedekahkan pahala rawatannya adalah, terus terang saya cakap, arwah ayah dan arwah abang saya. Mereka lah yang menguatkan saya dalam rawatan ini. Setiap kali saya merawat, saya akan, ya Allah, sampaikan pahala ini kepada mereka di alam kubur sana. Dan paling penting juga doa seorang ibu. Masih rasa bersyukur sampai gini. Ibu sentiasa mendoakan, setiap hari saya telefon, setiap malam dia akan bercakap, dia sentiasa mendoakan. Jadi itulah kekuatan. Saya rasa itulah doa keramat yang masih saya kuat, menguatkan saya pada hari ini. Jadi kadang-kadang bila saya bercakap tentang family ini, saya akan sedih. Dengan sokongan isteri, keluarga yang tidak pernah merungut, malah menyokong. Kita tahu setiap manusia itu tidak sama. Dan yang kepuasan seorang perawat ialah apabila kita melihat pesakit yang menderita penyakit bertahun-tahun, bila kita ruqyah, bila kita buat rawatan, kita melihat mereka tersenyum lebar. Penyakit yang sampai 10 tahun tiba-tiba sembuh, penyakit yang perpecahan antara keluarga tu kembali utuh. Sebab dalam rawatan ni kita cuma boleh bantu hanya 20% saja, 30% paling banyak, 70% semua daripada pesakit sendiri. Kita kongsi tentang rawatan Islam, cara dinding badan. Itulah keajaiban-keajaiban yang kita nampak, yang tidak pandai, tidak boleh berjalan, tiba-tiba berjalan. Abdul Sabah ni ada penyakit lontong, ada penyakit semai. Nah, itulah kita belajar dan alhamdulillah Allah bagi penawarnya. Dan ingat setiap penyakit Allah turunkan ni, Allah turunkan penawar. Dan apapun kita baca dalam Al-Quran, Al-Fatihah adalah penawar segala penyakit. Tapi kita kena amal, kita kena sebatikan dengan diri kita, kita kena yakin sebenarnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. Okay. Itu sajalah jawapan saya kepada semua ramai yang bertanya kan, alah kenapa memilih bidang ni. Padahal saya dulu minta maaf, saya seorang yang suka dengan hiburan. Saya seorang pemusik, penyanyi. Tapi saya dulu bila berada di atas pentas, saya rasa sangat nikmat. Saya rasa saya boleh menunjukkan sesuatu pada orang lain. Bila saya terlibat dalam rawatan ni, saya rasa hobi tetap hobi, tapi saya tidak ada nikmat seperti dulu. Kenikmatan sebenar saya ialah melihat kesembuhan orang lain. Bila kita terlibat dalam bidang rawatan Islam ni, melihat orang lain sembuh, melihat orang lain tersenyum selepas buat rawatan, itulah kegembiraan yang saya pun payah mengungkap. Hanya isteri saya saja selalu mendengar luahan saya, rawatan saya. Dia selalu mendengar bila saya jumpa sesuatu. Sebab itulah saya rasa sokongan seorang isteri itu pun sangat-sangat penting. Kepercayaan yang diberikan. Setiap kali saya membuat kesalahan juga, dia akan cuba tegur. Kadang-kadang ada teguran dia tu saja, tapi bila saya fikir, saya memang maklum. So, itulah saya anggap isteri saya pun pesakit saya. Jadi bila dia tegur tu, saya akan ambil maklum semua ni. Okay. Bila kita memperjuangkan benda ni, kita dah tahu ujian tu dari segala segi kewangan, dari segi fitnah. Kita akan diuji dengan semua ni. Okay, lepas tu kita akan diuji lagi dengan kematian, kesakitan. Terlalu banyak ujian sebenarnya. Tapi sebenarnya bila kita fikir balik, dia menaikkan darjat kita. Itu yang saya dapat kongsikan kepada semua. Semoga perkongsian ni memberi manfaat kepada semua. Semoga perkongsian ni mendatangkan
inspirasi kepada perawat-perawat yang baru mau berjina-jina dengan bidang rawatan nih. Teruskan. Semakin ramai anggota kita, semakin banyak penipuan kita dapat banteras. Terutama dukun-dukun cabul, dukun syirik yang menggunakan Al-Quran sebagai medium mencari duit, tetapi sebenarnya diselitkan dengan kesyirikan. Itulah. Dah, itu saja daripada saya. InsyaAllah nanti saya akan share lagi ya. Saya akan kongsi kalau ada apa-apa pertanyaan atau isu-isu yang mau dibincangkan, boleh tulis di ruangan komen di bawah. InsyaAllah saya akan cuba jawab. Okay. Saya lah Cikgu Syarul Vlog. InsyaAllah jumpa lagi. Ingat satu lagi pesanan saya, jangan pernah takut dengan bangsa jin, jangan pernah takut dengan dukun, dan jangan pernah takut dengan ujian-ujian. Ingat semua itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita takut hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum.